selamat sejahtera. Pada hari ini saya akan menunjukkan tata cara pemberian oksigen. Pertama, kita akan lihat fail kesihatan pesakit dan arahan daripada doktor, cara pemberian oksigen dan juga vital sign pesakit. Kedua, cuci tangan. Ketiga, kita pastikan keadaan pesakit. Kita kena pasti keadaan pesakit dan kena pasti persekitaran pesakit. Persekitaran pesakit bebas daripada selamat dan bebas daripada punca-punca yang boleh mencetuskan kebakaran seperti lighter, matches api. Assalamualaikum. Saya Stani Sofia Azura yang bertugas pagi-pagi ini. Sebentar lagi saya akan memberikan oksigen kerana puan ada mengadu kesukaran bernafas. Boleh saya tahu nama puan? Kita akan cek tag pesakit dengan fail kesihatan pesakit. Nanti kalau betul atau tidak. Okay, puan, saya sediakan peralatan. Sebentar lagi saya akan datang untuk memberikan oksigen. Okay. Saya perlukan straw water, humidifier water, oksigen flowmeter dan device yang diarahkan oleh doktor. Dalam situasi ini, doktor mengarahkan simple face mask. Mula-mula, kita masukkan straw water ke dalam humidifier bottle. Di sini terdapat dua level, minimum dan maksimum. Kita isikan straw water di antara level minimum dan maksimum untuk humidifier bottle. Masukkan oksigen flowmeter dalam oksigen wall. Kita uji sama ada oksigen wall ini berfungsi ataupun tidak dengan cara membuka regulator dan merasai di belakang dan juga lihat bola ini naik. Kita tutup. Letakkan oksigen bottle. Pastikan ia dikunci rapat. Dan letakkan oksigen. Laras mengikut keselesaan pesakit. Masih tersebut apa?
dilaporkan dalam fail kesihatan.